Hai guys, kembali lagi ke Tanah BM Ok, so Redmi 8 Pro ni memang sebuah telefon yang menarik Seperti yang aku cakapkan dalam video unboxing sebelum ni Dia ada beberapa ciri-ciri baru yang padu, yang mantap Yang boleh menandingi pesaing dia Dan juga dia ada beberapa ciri yang kurang best Kalau nak bandingkan dengan generasi sebelum ni Iaitu Redmi 7 Pro Pelik sikit So, aku dah pakai lebih kurang 2 minggu macam tu So, ini adalah review aku untuk Redmi 8 Pro Apa yang best, apa yang kurang best Adakah berbaloi untuk korang beli smartphone ni Jom kita tengok video ni. Ok, pertama sekali kita cakap dari segi reka bentuk dia. Panel belakang telefon ni dia nampak busy sikit dengan tulisan yang besar, logo kecil, kamera modul petak, empat kamera. Bagi aku kalau dia buang tulisan dia tulip ni mungkin nampak lebih kemas sikit. Modul kamera dia bagi aku nampak cantik, petak tersusun nampak kemas dan juga ada tulisan 108 megapiksel quad kamera kat bawah ni. Yang aku suka adalah jenis binaan panel belakang dia. Dia plastik tapi jenis yang kasar-kasar sikit. Dan bila digabungkan dengan rangka tepi plastik, phone ni bagi aku tak payah pakai casing pun tak apalah. Bila pegang tu rasa confident, rasa solid, belakang kasar, tak cepat kotor. So senang nak jagalah telefon ni. Dan seperti aku cakap dalam video unboxing sebelum ni, Redmi 8 Pro ni memang banyak ada kekalkan ciri-ciri yang ada pada Redmi 7 Pro sebelum ni. Salah satunya adalah depan screen dia. Redmi 8 Pro ni gunakan skrin 6.4 inci Super AMOLED Full HD+. Plus. Bagi aku, skrin ni dah cukup padu dah. Color cantik, brightness pun okey. Sepanjang aku guna 2 minggu lebih ni memang aku hati dengan kualiti skrin dia cuma yang kurang best dia punya refresh rate dia masih lagi 60hz kalau pesaing dia mula dah 90hz, 120hz tapi smartphone ni masih lagi 60hz tapi ada tips sikit korang boleh pergi ke setting, pergi remi lab kemudian on -kan smooth scrolling so bila korang scroll, scroll tu rasa macam extra smooth sikit lah ala-ala macam 90hz sikit smartphone tu dan satu lagi ciri Redmi 8 Pro yang sama macam Redmi 7 Pro sebelum ni adalah chipset yang digunakan iaitu Snapdragon 720G. Dia bukan sahaja sama macam sebelum ni tapi sama macam sebelum-sebelum ni sama macam Redmi 6 Pro. Tapi aku rasakan lepas guna beberapa hari berminggu minggu ni aku rasakan performance dia, feeling rasa dia lain sikit daripada yang sebelum ni. Aku rasa ni disebabkan Redmi 8 Pro ni guna software baru, Redmi UI 2.0 atas Android 11. Penggunaan phone ni jujur rasa lebih optimis, rasa lebih seronok sikit. Buka tutup app rasa lebih lancar sikit dan multitasking pun memang tak ada masalah. Sepanjang aku guna 2 minggu ni, seperti aku cakap tadi, aku tak rasa phone ni macam guna Snapdragon 720G yang lama. Rasa improve sikit. Tapi bila korang buka game, korang dapat rasa lah Shagun 70G ni sebenarnya tak adalah kuat mana. Dia boleh support setting game sederhana sahaja. Dan untuk gamers dengan harga macam ni, mungkin korang akan kurang berpuas hati sikit lah. Cakap pasal performance, aku dah sentuh juga pasal performance fingerprint sensor dia. Fingerprint sensor dia jenis optical bawah skrin. Prestasi dia bagi aku padu, pantas, mudah nak guna. Cuma kalau tangan basah tu, dia tak detect lah. Dah cakap pasal basah-basah ni, phone ni dia tak ada IP rating. So, tolonglah jauhi phone ni daripada air. Okey, ciri yang paling penting untuk siri kali ini adalah kamera utama dia 108 megapiksel. Selain tu juga dia ada kamera lebar 8 megapiksel, kamera black and white 2 megapiksel dan kamera makro 2 megapiksel. Yang baru dia adalah kamera utama dia 108 megapiksel. Lepas aku pakai phone ni selama 2 minggu, aku puas hatilah dengan kamera utama dia. Rasa solid, rasa mantap lah. Kau dapat tak gambar dengan detail yang lebih banyak. Gambar yang dihasilkan pun nampak lebih cantik, warna nampak cantik. Kawalan exposure pun lebih bagus. Dan setiap gambar yang dihasilkan tu nampak dah ready untuk post kat social media. Color pekat, nampak cinematic sikit. Overall nampak mantap lah. Dia tak nampak natural sangat. Tapi nampak dah siap edit, dah lengkap. Nampak cantik lah color dia. Apa yang aku suka pasal kamera 1080p ni adalah kebolehan dia untuk zoom 3 kali tanpa hilang details. Aku ingatkan macam gimmick je. Tapi bila guna zoom 3 kali tu nampak macam kamera telefoto. Seakan-akan macam kamera telefoto. Ah, ha, details dia masih lagi terjaga dengan baik. Kualiti gambar pun baik dan tak rasa macam digital zoom rasa macam optical zoom untuk kamera ultra lebar dia kualiti dia masih lagi baik warna nampak pekat sikit kualiti dia bagi aku memuaskanlah untuk kamera 8 megapixel Gambar makro dia pula nampak pekat dengan detail yang bagi aku masih lagi terjaga dengan elok walaupun 2MP sahaja. Pada bahagian depan pula, phone ni ada kamera selfie 16MP. Kualiti gambar selfie dia bagus juga. Bawah cahaya matahari masih lagi dapat kawal cahaya dengan baik. Warna pun cantik juga. Cuma dia punya kulit dia nampak soft ke. Eh, nampak licin je. Walaupun dah tutup AI beauty, semua beauty-beauty dah tutup. Tapi kulit tu nampak licin je lah. Memang tak ada nampak jerawat ke apa. Nampak licin je. Untuk video pula Redmi Air Pro ni masih lagi sama macam Redmi 7 Pro masih lagi boleh record sampai 4K 30 frame per second sahaja dan stabilisation pada 1080p 30 frame per second Ok, sepanjang 2 minggu aku guna smartphone ni Satu benda yang aku paling tak puas hati Adalah speaker dia Speaker dia ada satu sahaja Sebelum ni Redmi 7 Pro ada dua speaker Tapi kali ni dia buang satu Tinggal satu sahaja pada bahagian bawah Kenapa Redmi? Kenapa kau buang lagi satu speaker kat atas ni? Bunyi dia bagi aku cukup ok Cukup sedap dan juga cukup kuat lah Full volume dia agak kuat juga Untuk layan Netflix, tengok movie ke bagi aku ok Untuk sejam dua tu ok tapi nak guna lama-lama tu rasa kurang syok lah sebab dia sebelah saja. Ok, pasal bateri Redmi 8 Pro ni bagi aku sepanjang guna 2 minggu ni aku tak ada komplain langsung Bateri cukup besar 4500mAh dan fast charging dia cukup laju 50W Walaupun tak selaju sebelum ni 65W Tapi 50W tu korang pun tahulah cukup laju dah 50W tu Charge penuh lebih kurang 40 lebih minit sahaja Dan korang boleh guna charge penuh tu 45 minit tu korang boleh guna selama sehari lebih dan juga Redmi Air Pro ni masih lagi kekalkan ciri-ciri yang korang suka pada phone mid-range Seperti masih lagi ada BQ Audio 3.5mm Guna port USB Type-C untuk charging Dan juga support SIM card slot jenis 2 SIM card dan satu slot microSD untuk tambah storage Ok guys, so lepas aku pakai 2 minggu Redmi 8 Pro ni Aku masih lagi dapat rasa Redmi 7 Pro dalam badan dia Walaupun desain baru, generasi yang baru Tapi dia rasa sama macam Redmi 7 Pro Feeling guna dia, aku tinggal ingat macam Redmi 7 Pro Tak beza mana sangat Anyway, smartphone ni ditawarkan dengan satu variant saja 8GB RAM dan 128GB storage Pada harga yang aku tak tahu lagi, aku tak bawah ni kalau harga dia RM1,200-RM1,300 bagi aku berbaloi dengan specs yang ditawarkan tapi kalau harga RM1,500, RM1,600 tu mungkin dah agak agak mahal sikit lah untuk specs dia ok so itu sahaja video untuk kali ni like video ni kalau korang suka dan komen di bawah dan jumpa lagi pada video yang akan datang ok bye bye